Welcome back to the action after our lunch break. Now you join for the WeRock KBS Free Practice 2 in the B session. And this is the half where we are going to see the likes of the championship leader Akif Abdullah. And there he is now, 42 points is his lead in the championship. It's a huge lead that he has. It's a mountain that Faris Putra will have to try to climb, and it's going to take a miracle. Akif, of course, right in front Penang. He will be having that home boost. In other sports, we talk about home and away feelings, and I would say in racing is very much similar. For him right now, he is very much at home, and he's going to feel confident, he's going to feel comfortable. And a confident, comfortable racer is always going to be a fast one. Ya, faktor penyokong ketepatan juga mainkan peranan. That I'm sure that there'll be a lot of friends, family who come tomorrow to support him, and that will give some extra boost to Akif untuk cuba memenangi, merangkul kejuaraan di sini. Mungkin kita lihat catatan masa yang dilakukan oleh pelumba dalam kategori ini. Look back at sebelum kita berehat tadi, di mana bagi free practice yang kedua untuk Wira KBS A telah pun berlangsung. Dan catatan masa yang dilakukan oleh Faris Putra is 54 second if I'm not mistaken, masa yang dia lakukan tadi. 54.793. Yeah. Just a decent time with today's standards, but on the grander scheme of things, of course, the roundabout being dry would have helped it a lot, but that is not the story of today. Today, that roundabout was very much wet, and we were expecting rain at this time, but it's just hot and sunny. It's the complete opposite of what we were expecting. Masa yang dilakukannya 54.794 sebelum kita berehat ini. Catatan masa yang dilakukan oleh Faris Putra, even though mereka tidak berlumba, tapi itulah catatan tidak berlumba sama dalam satu kumpulan, maksud saya. Tapi that's the benchmark timing. Here's what happened to Arfan Ashraf. Oh, he lost that very early on. He hasn't even made it to the second turn, and he's lost that. That is, you're gonna feel that. He got up immediately, so he's okay. Good to see, because a whack down like that can really just snap a few places into a bit of pain. But he looks okay. He's gotten up, so free practice 2 for Arfan Ashraf is done, but he should be able to rejoin easily for the qualifying session later in the evening. 3 minutes 45 left on the clock, and Akif Abdullah has gone up into 4th. But yeah, if we talk about the championship fight, Akif Abdullah hasn't looked the quickest. He's 1.3 slower than Faris Putra, the championship contender, was on his previous session. So maybe, just maybe, the championship is very much still alive for Faris Putra. And maybe, just maybe, there's another twist in the tail for the WeRock KBS championship fight. Or will this go down all the way to Iskandar Putri Johor? Or will we see a new champion in the WeRock KBS class this weekend? That's going to be the question that we will have answers to tomorrow when it's race time. And they'll be racing around this time as well, around 1:45. So this is very much race conditions for them. Dalam pukul 2 perlumbaan akan berlangsung esok. Condition keadaan yang sama, tapi cuaca belum tentu lagi, Daniel. Yeah, that is right. But it seems that Akif sekarang dah naik tempat yang kedua dengan masa 55.913. Tapi compare time yang Faris Putra buat pagi tadi, memang laju. Tengah hari tadi 54.794 saat. In fact, 1 second lebih pantas pada Al-Syafiq Muhammad Al-Amir Rozaki. Dan in the morning dia buat, Faris Putra buat 55.168.
1.5 second lebih pantas daripada Mak Syafiq Ahmad Zaki. Whereby dalam pre-practice 1 tadi untuk kumpulan B, Nuzul Adi yang again sekarang menunjukkan masa yang terbaik 55.233, lakukan 55.522 sekarang. It seems that dah dapat macam setup tu dah dapat untuk Nuzul Adi kerana konsisten catatan masa yang lakukan. Akif di tempat yang keempat terpantas dalam bagi tadi 56.837. Now dia buat 55.795. At least dia improve masa yang dia lakukan. Tapi dia belum dapat lagi untuk turun di bawah 55. Not to say that alarming, tapi jika perlu melakukan masa yang hampir sama dengan Faris Putra. The thing is, as of right now, if we were just to take the timings and make some rather random predictions, as it stands, Faris Putra would run away with the front. And then Akif is going to have to battle Nuzul Adi, Ryan Kardani, a lot of other riders as well from the A grouping. He's going to have to battle his way through. And what you don't want when you're in the championship fight is to battle with someone who's not in the championship fight. Because they've got nothing to lose, you have everything to lose. So that's, it is, as you say, it's not alarming, but there will be concerns. Oh, someone's gone off there. That is a fast-paced crash. I think it was a front and rear tire coming together. So Marshall's being expedient in clearing that issue, but this is number 33. What happened? Oh, so it's just a slower rider riding in front. That is unfortunate. That was Shakib Dani. He's riding a bit too slowly in his way. And Ryan Kardani just couldn't avoid it. He was well in the racing line. Poor old Ryan Kardani. It's good to see that he got away seemingly without any harm done. It's not what you want, another rider in your racing line. I do suppose the officials will have a look at that incident. Ya, tadi definitely mereka akan melihat. Tapi tadi Nuzul Adi sekali lagi lakukan masa terpantas 55.158 saat dengan checker flag telah pun dikibarkan, bermakna tamat bagi sesi latihan bebas yang kedua untuk Wira KBSB. And as it stands, Akif Abdullah almost exactly 1 second slower than Faris Putra's session previously. And mind you, in Faris Putra's session, the roundabout was still very damp. So it's starting to get concerning for the Honda. You see that it's still damp out there, the roundabout. It still hasn't dried out. And I can confirm to you that it is properly hot out there now. It's amazing at how much water is just capped around the roundabout area in Batakawan. There's so much groundwater being absorbed in when it rains. Rankadani's previous lap before he crashed was a 55.5, was his personal best, so not too bad from the 31 Racing Team rider. They're going to need a strong Ryan Kardani this week. They need to put as many bikes as they can in front of Akif Abdullah for any hope that Faris might be able to keep the championship alive. Nuzul Adi fastest in this one, 55.158. Ryan Kardani in second. Third is Akif Abdullah, championship leader. Fourth is Muhammad Alif Muhammad Hafiz. Fifth is Muhammad Arfan Ashraf. Sixth is Ahmad Ikram Danish. Seventh is Nakib Rifki Zohelmi. Eighth is Ikram Deni. Ninth is Muhammad Hazik Nawfal. 10th is Farhan Nakib. 11th is Faidal Hasmi Farid Sesli. 12th is Shakib Dani Amshar. 13th is Adam Ahmad Saidi. 14th Muhammad Irfan Zafri Sardi. 14 riders completing the Wira KBS B grouping free practice 2. The next time we see A and B going out, it will be for qualifying. So for now, we're going to head to a short break, and we have more free practice action coming up right after this. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka.
Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Max 95 Dengan ProDrive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
Kita beralih kepada pre-practice yang kedua untuk CP125A. 12 pelumba jelita Syamil Amsyah, Effendi, Adi Putra Soekarno, IC Ishafi, Harul Hafiz, Muhammad Farid Iqmal, Karul Ilyas, Daniel Johan, Emir Iza Izwan, Abdullah Qayyum Razak, Muhammad Khairi Ashraf Mahmud, Muhammad Lutfi Shah Narizman, Adib Haris Hazwan, Aras Tsunami Kamarudin dan Muhammad Warizmi Muhammad Nasir yang berada di Lita sekarang ini. Kita lihat pada catatan masa mereka sewaktu dalam latihan bebas yang pertama, E dan juga B. Tadi A terlebih dahulu kita lihat Khairi Ashraf Mahmud bekas juara dalam kategori ini melakukan masa 54.756 saat. Adalah catatan terpantas diikuti dengan Syamil Amsyah, Effendi. Cara bertahan dengan 54.857 saat. Catatan terpantas litar ini dipegang oleh Izam Iqmal Izamli, 53.418 saat. Fastest lap yang dilakukan. Fastest lap 2023, 53.152 oleh Khairi Ashraf Mahmud. Pelumba yang sekarang ini pada tempat yang kedua terpantas kerana Syamil Amsyah lakukan 54.330 saat. Hanya 10 minit masa diberikan pada mereka untuk melakukan catatan masa. Dalam kumpulan ini juga, dalam grup ini kita ada Aras Tsunami Kamarudin. Aras menunjukkan peningkatan dalam 20 bulan terakhir pergi tempat yang kedua. But dalam latihan pertama tadi, Aras melakukan masa yang ke 5 terpantas. So, ini pelumba yang mana mencabar kejuaraan adalah Syamil Amsyah, Effendi. Walaupun dia agak suka tapi masih ada berpeluang lagi. Syamil Amsyah melakukan masa tempat tiba Aras Tsunami naik tempat yang keempat 55.079 saat. Catatan terpantasnya dia berada di hadapan Adi Putra Soekarno sekarang ini. Yeah, Syamil Amsyah finally getting the grids. Adi Ashraf was quick this morning, but now Syamil Amsyah has finally found the key that he needs. And he's riding it home as well. He's a rider from Penang. So it's going to need to be a big weekend for Syamil to close down the gap and take it down to the final round of the season. But it's not going to be easy. Khairi and Abdullah Qayyum, both YY Pong riders, able to set in some really good lap times. So it's going to be elbows out. It's going to be hard late braking, hard overtakes. Syamil, one thing about him, he's a fierce competitor, but that hasn't really helped him every race that we've seen him. Sometimes I feel like that fierceness has really held him back a little bit. It's good to see him now getting in the groove, because what we want to see is a good championship fight. We want to see a proper battle. We want to see Syamil at his best, Izam at his best, and a proper joust to the line. Adi Putra finally as well finding a bit of speed. Adi Putra is one this season which we really expected a lot of things from. He was such an exciting rider in the one-make race, and it's just a question of what has happened to the progression of Adi Putra Soekarno. He by no means looks like the rider that we once saw in the one-make championship. Four minutes to go. Sekarang ni Khairi Ashraf Mahmud lakukan masa 53.905. Lepas Syamil lakukan 53.997, dia lakukan 53.905 saat. So berada di atas, getting warmer now, warmer in the sense that sekarang ini mereka semakin hampir dengan sesi kelayakan, jadi semakin push untuk melakukan masa yang mereka mahukan, setup yang mereka cari untuk perlombaan di sini. Dia rekod 53.4 152, ada rekod 2023, 24, 53.408, 53.905 oleh Khairi Ashraf Mahmud.
skor. Tahun lalu dia lakukan masa lebih pantas di sini. So adalah tidak mustahil bagi Khairi Ashraf Mahmud. Tapi kita lihat Syamil Amsyar lakukan masa 53.610 saat. So dua pelumba ini, Khairi Ashraf Mahmud dan Syamil Amsyar, nampaknya berebut untuk lakukan catatan masa yang lebih baik lagi. Sekarang berada di atas Syamil Amsyar, Muhammad Effendi 53.610 saat masa yang dia lakukan. So it looks like they have 2 minit lebih lagi. Masih ada banyak masa kerana satu lap dalam 53 saat dikurangkan begitu. So still got time. Terutama bagi Khairi Ashraf jika mahu untuk mencatat masa yang lebih baik lagi. Cuaca baik di Batu Kawan sekat ini. Dan kita saksikan sekarang stilatan bebas yang kedua untuk kumpulan B bagi CP 125. Yeah, Syamil Amsyar getting into the groove. Syamil Amsyar finally looking like the championship leader, the defending champion that he is, to try and close down the lead of the championship leader. 53.610, that's the benchmark for around 2 p.m. here at Batu Kawan. The good thing for the B grouping is that now they can see what Syamil is capable of doing. So for Izam, he'll know what the target is. He'll know what the benchmark looks like. He's not going to be going into this one blind. So this is going to be interesting now. Khairi Ashraf as well. Khairi Ashraf has been impressive in my opinion. Yeah. For what he's done these 2 sessions. He's put in good times. He's been in the top 3. I think sebab dia memang gemakan litar ni kerana catatan masa yang lakukannya sebelum ini juga terpantas di sini tahun 2023. So I think it just like the track, that's all. Yeah. Seems like it. And that's what it is. Some riders will just like a layout way better than others. And as you mentioned, it's clear. Khairi Ashraf does like this a lot. Abdullah Koyum sets his personal best at 54.313. It's looking a lot better from Koyum as well. So the Warapang team, they finally unlocked a bit of speed because they were not having the speed at all at the start of the season. It's been a slower than usual campaign for the Warapang outfit. Oh, Adiputra now. This is good from Adiputra. Finally he's showing up. But it's so late in the season. I just wish we'd seen this this side of Adiputra earlier on. Because we know what a talent he can be, and it's just not been smooth sailing for him this season. Khwarizmi Mohamed Nasser trailing quite behind now, 12th place. 2 seconds adrift on the timing. Daniel Johan does find some improvements with this new team, J Motorworks. The departure of the TKKR racing team is something that's really felt in the two-wheeled sports scene of Malaysia. And we do hope one day that they will be back. So this is what the CP125 results for the free practice 2 in the A grouping look like. Syamil Amsyar in first and fastest, Khairi Ashraf in second, Adiputra Sukarno, much better from Adiputra. He's in third, completing the Warapang sandwich for second, third and fourth is Abdullah Koyum. Fifth is Arul Tsunami, sixth is Adib Haris Hazwan, seventh is Muhammad Farish Iqmal, eighth is Janel Johan, ninth is Emil Izar S1, 10th is Muhammad Lufishan Harizman, 11th is Aish Izhafi, and in 12th is Khwarizmi Muhammad Nasir. So that does it for the CP125. We're going to head to a short break and we'll be back with more action coming up right after this.
Nama saya Asmawi bin Askur, co-owner dan co-founder tim EXLA yang sekarang dikenali sebagai pasukan MBI Selangor EXN EXLA. Dari segi sejarahnya, EXLA ni diwujudkan dari Litar Lumur Ekor Selangor sebenarnya, dan kebanyakan kru pasukan adalah 100% anak Kuala Selangor. Dengan sokongan daripada Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar Negeri Selangor, iaitu Datuk Seri Amiruddin Syari, dan juga bersama EXN Lubricant dan juga penaja-penaja yang sudi bersama membantu kami tahun ni. Alhamdulillah, walaupun tim ni kita untuk tahun ni kita arrange in the last minute lah, macam bronze GP kan. Tapi alhamdulillah setakat ni everything that been planned following to the objective. So alhamdulillah, kita punya lead rider dan juga kita punya team rider telah menampakkan hasil daripada kerjasama semua kru lah, dan juga penaja-penaja yang terlibat. Selepas hampir 20 tahun, so kita dengan sokongan kuat daripada Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar Negeri Selangor, kita berjaya melahirkan ramai top rider, overall champion podium, pemenang podium. Dan the good thing is, daripada apa yang kita buat tu di Litar Lumur Ekor Selangor, kita nampak kita dah berjaya melahirkan tenaga pakar yang ramai. Yang sekarang ni, saya yakin di kebanyakan pedok di Cubprix ni adalah kru-kru yang lahir daripada program di Litar Lumur Ekor Selangor, dan juga ramai usahawan-usahawan yang lahir daripada program-program di Litar Lumur Ekor Selangor. So that's why involvement Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar dekat Sukan Motor Negeri Selangor ni sebenarnya dah lama, dan cumanya tahun ni dimaterialiskan untuk terlibat secara serius di dalam pasukan kami sebagai tanda yang beliau amat serius dalam arena sukan pemotoran, kerana Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar tahu majoriti di Selangor ni sukan yang paling ataupun aktiviti paling dinikmati ialah permotoran. So that's why dia Yang Amat Berhormat memang seriously involved. Kita wujudkan dalam masa yang singkat. Macam semalam, alhamdulillah Ikram managed to get P4 for the race hari ni, dan kita punya jentera pelumba yang kedua iaitu Muhammad Azan dan juga Syazrili pun dia punya progress tu adalah seperti yang kita orang nak. Sebab kita orang sentiasa realistik. Okey, sebagai pasukan baru kita sentiasa realistik, but we always believe no matter what, it's all about your work hard, and then jangan berhenti, and then on terus dia, insyaAllah.
Benchmark was set by Shamalam Shah in the previous free practice 2 session for the A grouping. That is going to be where the pressure lies now. The timing, who can get the best out of the CP125 machines before qualifying comes around. There'll be setups that will be tried and tested in this short 10-minute session. Farid Hakimi, Farid Sesli, race winner last time out in jump ball, the first to set in a decent time, 55.3. We're looking for the lower 54s and the higher 53s. That's where the fastest will be. And there we go, Farid Hakimi already at 54.367. Looking at Izam Iqbal as well. Will Izam Iqbal crack under pressure, or will it be smooth sailing for Izam in Penang? 36 points his lead. And he needs to finish the minimum. He needs to finish a minimum of P3 if Shamil wins. And if he doesn't, this championship goes all the way to Penang. And there we go. Izam up into third, 55.187. That's not going to be enough, though, however. On there with the new helmet design as well. Must be the new debut of his new helmet, because prior to this he was wearing much brighter colors. Perhaps just to get into a bit of the mood for the final push. It's Izam's final sprint for a CP125 campaign. Could that sprint end here in Penang? Each session is going to be absolutely crucial for Izam Iqbal to try and find what he's missing, to try and find what he needs setup-wise as well. Idlan Hakimi is going to be another one to look out for. Idlan has just gone up into 5th. Akadenish up into 6th. Izam goes back up into 3rd with a 54.729. Harith Fahan Baharin with his new team, Dash Oil Brothers 7 Racing, doing a good job already. Harith Fahan quickly adapting. The lap times are somewhat plateaued already. No one's going lower than a 54.3. Has been set by Farid Hakimi, his previous lap as well, 54.3 and 54.4. Akadenish continuing on his good form. It's good to see the Castro Power 1 team and Akadenish finally getting into the rhythm. It's been a long time coming for Castro Power 1. We're waiting to see them reach these higher lap times and higher positions, but it's just not come yet for him. Now finally they've unlocked something. I think Honda as well have been working closely with the team to make sure that they can try and help them find something special. And speaking of something special, Adeb Arshad has just set a 53.852, so much better from Adeb Arshad. 53.85. It's looking good for the young Majimotor prodigy. Of course, missing from Majimotor in the CP150 class is Nazrul Izzat Muhammad Bahuddin due to a collarbone fracture. Speedy recovery to Nazrul Izzat. We hope to see him back soon. For now, it's his junior that's leading the charge in the CP125. Izam Iqbal has improved to a 54.185, so Izam goes up into 2nd. Izam slowly but steadily finding what he needs. Farid Hakimi race winner last time out, now it's dropped down into 3rd after the improvements by both Adib and Izam. saat oleh Adib Arshad. Data terpantas tekan ini dalam CP125B. Free practice yang kedua. Dan Izam Iqbal tempat yang kedua. Sekali lagi kita
lihatkan perbezaan antara Izam Iqmal dan Samir Amsyar. 35 mata memisahkan kedua-dua pelumba ini, di mana Izam, kalau kita nak katakan champion in waiting, ada 2 pusingan lagi, dan ini membuat peluang yang besar. Itu dia bot 24 P2, kedudukan tempat yang kedua 538. Dan masanya 54.185. Yeah, I think it was just showing that that's the fastest right now by Adi Barshad. So that's a benchmark that Izam needs to try and find. Tak banyak berubah catatan masa. Syafiq Izarik, Farid Hakimi, Farid Sazli, Idlan Hakimi rada tempat yang ke-7. Alif Ashraf Tahiruddin tempat yang ke-11. Jarik bekas juara kategori Wira KBS, lakukan masa yang keempat terpantas sekarang ini. Kita masuk ke 2 minit yang terakhir. Irfan Adnan memperbaiki catatan masanya, tapi dia paling bawah sekali, tempat yang ke-13. Tidak banyak perubahan catatan masa yang dilakukan oleh pelumba. Kita boleh nampak itu adalah Syafiq Zarik yang perlahan termasuk mula dalam untuk mungkin berikan feedback setup dua kali terakhir. Farid Hakimi, Farid Sazli. Perlumbaan lalu, perlumbaan dimenangi buat kali pertama oleh Farid Hakimi. Perlumbaan dijempol. Wow, big moment there for Hakimi. Then he lost it altogether, and that's how tricky that portion can be. He's gone straight back into the pits, understandably there. Izam Iqmal unable to improve on his time, and Adi Barshad looks like he's run away with this session. Idlan Hakimi now just trying to find improvements, but this has been a slower session for Idlan by his standards. How Idlan has gone this season, you'd expect him in a much higher position, but it's just not come together for Idlan Hakimi yet. So the next session up for him will be qualifying, and they're going to have to hope that they found something mega for that session. Because if not, it is worrying signs. Check flag out now, so the riders will come across and complete their final laps. Shafiq Ezarik did find his way up into fourth, so not bad from the wire pung rider. And as the warm breeze cuts across Batu Kawan, this is what it looks like for the CP1 to 5 free practice 2 B grouping. Adi Barshad first and fastest for Yamaha Maju Motor. Izam Iqmal in second for CKJ. Farid Hakimi for 31 Racing Team in third. Shafiq Ezarik fourth. Fifth is Harak Fahan Baharin. Sixth is Akil Danish Zaman Hadi. Seventh is Muhammad Idlan Hakimi Radwan. Eighth is Muhammad Alif Daniel Muhammad Asri. Ninth is Muhammad Adiputra Rahman. 10th is Hassan Hakimi. 11th is Muhammad Alif Ashraf. 12th is Muhammad Izam Hanafi. And 13th is Muhammad Irfan Adnan. CP1 to 5's free practice 1 and 2 done and dusted. We're going to head to a short break, and we'll be back with more action right after this.
Okay, saya Muhammad Nizam bin Ahmad, founder dan juga leader untuk Two Ways Media, iaitu salah satu independent motorsport media untuk Malaysia. Pada asalnya Two Ways Media, kita orang nak buat inside view dekat dalam paddock itself. So kita nak plan tahun pertama ni nak buat macam konten saja. So masuk track day, set up motor daripada zero kepada boleh workable dekat dalam track. Tapi bila masa berlalu untuk 2025 ni, kami dapat peluang untuk kerjasama dengan satu tim yang ada. So dengan sokongan daripada pihak-pihak luar, terus terjadi race team ni. Secara asasnya berbeza daripada apa yang kita orang sebagai pelapur media, dan juga apabila kita orang jadi race itself, team itself. Sebab daripada media ni kami cover sekadar berita daripada team, berita daripada menganjur itself apa semua. Tapi bila kami start our own team, kami terpaksa fikir bajet, kami terpaksa fikir logistik, dari segi sokongan daripada rakan-rakan strategik, dari segi mekanik itself, daripada rider, macam mana fitness rider, macam mana duit yang kita nak spend tu kepada jentera dan juga logistik itself. Memang jauh berbeza. Dan ini salah satu cabaran baru lah daripada media team. Kita orang buat team race team sendiri. Memang cabaran baru, dan ini bagi kami peluang lebih dekat dalam industri pemotoran, terutamanya MCP. Dari segi race team sendiri, apa yang kita buat tu kita nampak hasil. Dan macam sedih ataupun gembira tu kita sama-sama sendiri. Macam sebelum ni kita laporkan saja, tim tu gembira, tim tu naik podium apa semua. Tapi bila kita sendiri dekat dalam tim tu, apa yang kita buat tu dapat hasil yang kita tengok. Tahun ni alhamdulillah kami dapat bantuan dan juga sokongan daripada kerjasama rakan-rakan strategik yang lain, terutama UiTM Shah Alam. Sebab UiTM Shah Alam dengan Fakulti Sains dan Sains Sukan dia orang, dan pelumba kita orang pun adalah student untuk UiTM. Training fizikal kita buat dekat situ. Training fizikal, recovery kita buat kat situ, and then luck sport untuk recovery selepas race apa semua. Dan daripada asas ni kita orang nak develop lebih besar. InsyaAllah tahun depan bukan lagi Pro Am, kami akan pergi kepada CP 125 dan juga MSBK. Untuk komuniti motorsport Malaysia, kami di komuniti dekat dalam MCP ni mengharapkan sokongan daripada media itself, daripada penyokong-penyokong dekat luar tu untuk datang. Dan juga kalau macam penaja-penaja tu yang mana yang boleh membantu komuniti sukan ni, sukan motoran ni lebih boleh pergi jauh, kita alur-alurkan. Dan untuk pusingan ketiga ni di LYL Ceras 14 dan 15 Jun, saya mengharapkan, kami komuniti pemotoran ni mengharapkan sokongan daripada anda semua. Jumpa anda di sana.
Balanan sesi kelayakan bagi Petronas Sprinter Prime Cup untuk menentukan kedudukan mereka di saringan esok. Ini adalah sesi kelayakan yang pertama yang kita saksikan sekarang ini. Petronas Sprinter Prime Cup qualifying dalam kumpulan A. Pada catatan masa masa pertama yang kita saksikan sekarang ini, Syafiq Nazrul 55.996 saat. Dalam kategori ini perebutan kejuaraan keseluruhan masih lagi rapat. Just under 7.5 minutes left in this session 4 of the Petronas Mam Prime Cup in qualifying. I think now leading the charge from third. Lepas mereka keluar pada sesi pre-practice setelah pagi tadi, menyaksikan Syafiq Nazrul melakukan masa 55.822 saat. Untuk atas jahatan terpantas yang dilakukan diikuti dengan Alif Aiman Tumiran, Amir Afiq yang championship battle berada di kedudukan tempat yang ketiga dengan masa 56.380 saat. Masa ini Syafiq Nazrul yang melakukan masa terpantas derita 55.963 saat. Banyak lagi masa yang diberikan untuk mereka. Yeah, for the A grouping, sorry. Syafiq Nazrul really looking like the confident one. 55.783. .763, that is Daniel. 55.763. That's the best time dilakukan oleh Ahmad Syafiq Nazrul Abdullah. Now 55.695 masa yang dilakukan. Hafiz Ali tempat yang kedua, Alif Tumiran tempat yang ketiga, Amir Afiq Ahmad Solihi tempat yang keempat. Tempat yang kelima, Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin. Sani Irfan berada di tempat yang ke-6. Zaki Aman Zamri tempat yang ke-7. Adam Kesharaf tempat yang ke-8. 55.565 catatan masa yang dilakukan. Yeah, 55.6, you wouldn't say that that's a rapid time just yet. Although for qualifying, it might just be enough for Syafiq Nazrul. Ahmad Afiq, who was leading championship up until the last couple of rounds. He's just gone up into fourth with the 56.4. Hafiz Mam Ali, the latest to improve up in the second, 55.823 from Hafiz. Looking much better from Hafiz. Alif Aiman as well. Another one that's been looking like they've been improving. Syafiq bagi catatan masanya 55.278 saat. Hafiz Ali kekal tempat yang kedua dengan Alif Aiman Tumiran tempat yang ketiga. Tiga pelumba ini Hafiz Alif dan Kuzaini Mahmud membagi catatan terbaik peribadi mereka, tapi tidak dapat untuk mengejar catatan masa Ahmad Syafiq Nazrul yang terus berada di depan 55.278 saat. Agak jauh juga, 0.5 saat lebih pantas pada Hafiz Mam Ali yang berada di tempat yang kedua. Sunny Irfan just improved up into 7th, so Sunny Irfan finding some
decent pace now towards the end of qualifying. 3.5 minutes left now. Minutes to try and see if anyone can shake off Shafiq Nasrul, who's leading by half a second. Three minutes left on the clock. As right now, it's only been Sunny. Everyone has been setting a faster lap time. He's only done 7th for now. Down to the last 3 minutes. Tinggal masa 3 minit lagi akan tamat. Dengan kita melihat catatan masa Shafiq Nasrul kekal 55.28 saat. Catatan terpantai akan dikejar oleh semua pelumba. Ini penentuan grid untuk saringan yang akan berlangsung di sebelah pagi esok. Buat masa ini tidak berubah, kedudukan di atas. Mereka telah melakukan 6 pusingan kesemuanya. Cari catatan terpantas pada sesi kelayakan ini. Shafiq Ahmed is already done in the lower positions. Has managed to find 15 this time. 58.591. Yeah. Ini perusahaan lagi akan tamat. Dalam kategori Pro M ini ada 2 lapisan lagi untuk menyertai kelayakan saringan sebelum ke perlumbaan terakhir, perlumbaan akhir. Jadi penentuan di situ ada pelumba yang tidak akan dapat untuk melayakkan diri, tapi yang dilakukan menempatkan diri mereka dalam perlumbaan akhir yang akan berlangsung esok. Lebih penting lagi untuk perebutan kejuaraan keseluruhan. Kita berada di penghujung musim 2025 ini. Shafiq Nasrul mengekalkan kedudukan di atas. Belum ada nampak pelumba yang dapat untuk melakukan masa yang lebih baik lagi. Alif Aiman bagi catatan terbaik peribadi. Amir Afiq juga sama catatan terbaik peribadi, tapi belum cukup untuk naik ke tempat yang lebih atas lagi. Kekal pada kedudukan masing-masing pada minit terakhir untuk sesi kelayakan ini. Zania Mahmood doing decently in this session. He's managed to find himself up into 5th so far, so it's a good start for the final pushes of qualifying. Tomorrow they'll have a warm-up where they will be able to test a few more things. Akhir mungkin ada catatan masa yang dapat dilakukan untuk lakukan masa yang lebih baik lagi. Peluang terakhir untuk mereka sekarang ini dengan catatan masa yang mereka lakukan. Dekat flag akan dikibarkan sekarang untuk menandakan tamat bagi sesi kelayakan untuk AM Cup A ini. Sebelum kita akan menyaksikan bagi kumpulan B keluar untuk lakukan sesi kelayakan mereka. Shafiq Nasrul Abdullah kekal di atas dengan catatan masa 55.278 saat. Amir Afiq Ahmad Solikin bagi catatannya di tempat yang keempat 56.044. Mereka pada lap yang terakhir sekarang ini untuk cuba memperbagi catatan masa mereka. Alif Aman Tumiran completing the top 3 with a 55.886. Ahmad Syamil Akmal completing the second row with the 56.656. Good job on Hafinas in this one as well, finding his way up into second. Amir Lafi, championship contender, will be coming from 4th in the heat, so he's going to have to hope for a mega heat for him to actually climb that championship gap back. Confirmation of the qualifying results in the Petronas Mam Cup in the A grouping. Shafiq Nasrul Abdullah first and fastest. Hafinas Muhammad Ali second. Third is Alif Ahmad Tumiran.
Fourth is Muhammad Amirul Afiq. Fifth is Muhammad Husaini Mahmud. Sixth is Muhammad Shamal Akmal. Seventh is Muhammad Amir Ashraf. Eighth is Shani Irfan. Ninth is Muhammad Zaki Zamri. 10th is Adam Bakri Sharum. 11th is Raja Nazreen Raja Azwan. 12th is Nur Fakrul Adam. 13th is Muhammad Usama. 14th is Muhammad Azri Haris. 15th is Muhammad Shafiq Ayman Batul Kamal. Ifan Adnan finishes in 16th. 17th is Muhammad Yusuf Fizat. 18th is Arsuraj Rajamanikam. And 19th is Hairul Zawir Hairul Fauzi. We're going to head to a short break and we'll be back with more qualifying action right after this.
Sekarang kita saksikan pula bagi Petronas Sprinter Pro M Cup untuk kelayakan B. Dalam kumpulan ini sebelah pagi tadi pada pre-practice menyaksikan Famin Abdul Talib melakukan masa yang terpantas 55.964 saat. Sekarang ini dilakukan 56.94 selaku catatan terbaik di Lita untuk Famin Abdul Muttalib, yang mana dia bersama dengan Amir Afiq Ahmad Solikin dan Syafiq Ashraf Ahmad Zamzam dalam perebutan kejuaraan, tapi lebih pada Famin Muttalib dan Amir Afiq Ahmad Solikin dipisahkan dengan hanya 9 mata saja antara kedua-dua pelumba ini. Tapi dalam kategori B, dalam kumpulan B, Famin lakukan masa terpantas, Syafiq Ashraf Ahmad Zamzam kedua, Haris Rosmaza ketiga, buat masa ini Muhammad Suhadi Ali Rahmat bekas juara kategori expert melakukan masa yang terpantas 56.035 saat, tolak Famin Muttalib di tempat yang kedua buat masa ini. Lagi Suhadi yang melakukan masa terbaik, Suhadi Ali Rahmat yang menuduki tempat kelima keseluruhan. Dia ada pada kedudukan baik untuk perebutan kejuaraan, tetapi bermula pada Teluk Intan dia di NF pada perlumbaan tersebut, dan DNF pada peringkat kelima, DNQ dengan yang keenam. Jadi banyak kehilangan mata untuk Suhadi Ali Rahmat dan ke DNQ pada pusingan yang ke-8. Kerana untuk Petronas Sprinter Pro M Cup ni memang mereka ada laluan untuk ke perlumbaan akhir itu agak berliku sedikit. Melalui sesi kelayakan di kutingan saringan, buat masa ini Haris Rosmaza pada tempat yang kedua dengan Suhadi Ali Rahmat baru saja memperbaiki catatan masanya 55.987 saat. Sekarang ini berada di kedudukan tempat yang pertama bagi Suhadi Ali Rahmat. Famin Muttalib di mana yang penting untuk Famin sekarang ini adalah untuk melayakan diri ke peringkat saingan. Famin melakukan masa 55.625 saat. Dia menolak boy ke tempat yang kedua. Suhadi Ali Rahmat turun tempat yang kedua, perbezaan 0.362 saat sekarang. Termasuk ke 4 minit terakhir dalam sesi kelayakan ini. Tiga minit lagi akan tamat bagi kelayakan B Petronas Sprinter Pro M Cup. Famin Abdul Talib terus membagi catatan masanya 55.145 saat untuk berada di tangga teratas dengan Suhadi tempat yang kedua. Ini penting pada sekarang ini diorang untuk melayakkan diri ke
peringkat saringan penentuan untuk berada di kedudukan di saringan itu. Dan laluan yang dilalui sebelum ke perumahan sebenar langsung sebelah tengah hari esok. Jadi Famin dia perlu untuk melayakan diri kerana jarak mata bersama dengan Amir Afiq tidak jauh, 9 mata sahaja. Dan sekarang ini dia berada pada kedudukan baik di tempat yang pertama untuk kedudukan dalam sesi kelayakan, dan tinggal lagi 2 minit saja akan tamat. 2 minit to go. Famin berada di kedudukan tempat yang pertama buat masa ini. Kalau dia dalam tempat yang kedua, Syafiq Ashraf Ahmad Zamzam baru saja berbagi tempat, naik tempat yang ketiga sekarang. Naik tempat ketiga 56 lagu 58 saat. Satu pelumba yang melakukan masa 55 saat. 55.145 saat. Lain pelumba dan 2 pelumba, Famin dan Suhadi lakukan 55 saat, yang lain lakukan 15 saat. Sekarang ini kita masuk di minit yang terakhir bagi sesi kelayakan B Petronas Sprinter Pro M Cup. Yeah, Famin continuing on his good form, 55.145. So it's interesting, Famin really putting in his, setting his mark. Oh, someone's fallen off there again. It looks like the yellow flag in the back there. So it's clear now. So yeah, Famin continuing on his string of good performances. Famin's been unstoppable since he's found that rhythm. So Hadi Ali Rahmat, what a disaster of a season this has been for him. We thought he was going to be a top contender. He has what it takes, and he's just been so unlucky in the heat, so unlucky in qualifying. It's just been an unfortunate season for the former champion of the expert class. Syafiq Ashraf is, looks like he's going to finish up in third. Petronas Mam in fourth. Fifth is Mam Malaysian Cub. So the wind is cutting across, but as of right now, there's no sign at all of any rain coming here, even though the forecast did tell us that we're going to have a thunderstorm. You see there the clouds in the distance, it is thunderstorm-like, but as of right now, it is quite dry. Qualifying for the B grouping. Famin Abdul Muttalib, first and fastest, he will begin on pole for the heat. In second is Suhadi Ali Rahmat. Third is Syafiq Ashraf. Fourth is Muhammad Harithurus Mazza. Fifth is Muhammad Kanafi Kamarudin. Sixth is Muhammad Nur Ahmad Faris Nazrin. Seventh is Fadrin Iskandar. Eighth is Alaf Harul Nizan. Ninth is Muhammad Emi Nordin Ahmad. 10th is Ang Beng Siang. 11th is Azrul Effendi Hadi. 12th is Muhammad Mutakin Madin. 13th is Muhammad Arfik Hilman. Muhammad Anan. 14th is Muhammad Danish Hakimi. 15th is Muhammad Fakhrul Nabil. 16th is Muhammad Yus Daniel Hakim. 17th, Muhammad Danish Fitri. 18th is Mahmoud Noon. And 19th is Fakhrul Fikri Abdullah with no time set in this session. We're going to head to a recap of what happened in qualifying, and then we're going to head to a short break, and we'll be back with more qualifying action from Batukawan.
Scramble class time for the CP150 in round 9. We are heading to qualifying, and for the first time in a long time, we are going to have everyone in one qualifying session. It's only the one qualifying session, no longer qualifying one or two. So it's a straightforward 15-minute qualifying to see who's going to be the fastest. Azroy's been the quickest so far in the CB150 class this week for today. And look at the runabout, there's still water on the runabout. So still not a dry line through there. Now we're on board with Aiman Muhammad Hafiz, who has been impressive this morning, and this slowly coming together for Aiman. He's been a regular appearance in Super Polo as well now. What a signing from CKJ to get Aiman in, a young rider jumping straight from the BROC KBS class and already impressing in the CP150. Already going with the 54.252, so Azroy getting busy immediately. Shazras and Darwish as well going quick, so I think they're riding as a trio, all cutting across at about the same time. Kasma's finding himself right behind. Lights off. Akid Aziz, it's his contender for second place as of right now. Of course, Kasma has this slight advantage over Akid, but that can change very quickly, as we've seen. There's so many different categories already in this 2025 season. Kelayakan ini penting Daniel, kerana jika besok cuaca hujan suatu Super Bowl, jadi warna kedudukan ini akan kekal untuk digunakan pada grid permulaan perlumbaan. Yep. So therefore, ini adalah satu sesi yang penting untuk mereka juga, walaupun memang semua sesi itu penting untuk menentukan kedudukan mereka keluar besok suatu Super Bowl, tapi ia juga mungkin menjadikan kedudukan petak permulaan perlumbaan. Akid Aziz terpantas sekarang ini mencari kedudukan petak pertama yang ke-20 bagi Akid Aziz. So, rekod sendirinya kerana dia sekarang ini berkongsi dengan berada di hadapan sekarang ini 59.936 saat catatan masa 52.610 saat. Best time yang dilakukan oleh Akid Aziz. Azroy Hakim Anwar di tempat yang kedua. Kita berikan tumpuan kepada Azroy yang bersama dengan rakannya berada di belakang, iaitu Syarul Yuzi. He's at Supat has found himself right behind up and looking to try and gain something sitting behind up. Which is not a bad place to be at all. Look at the roundabout, still damp, still wet. Can't really push 110% through there right now. And there's a on the pit board for Afif. He's told to come in. It looks like Kasma, look like Kasma set the fastest time now. 51.802 saat. Masih dilakukan oleh Kasma Daniel, Kasma Yudin untuk berada di atas sekarang ini. Dalam sesi kelayakan, kelihatan masa di sini kalau dilihatkan fastest lap 2023 oleh Akid Aziz 50.008 saat. Kasma lakukan 50.008 saat. Kasma lakukan 51.802. Masih jauh lagi catatan Kasma ini. Berjatan 802. Masih jauh lagi catatan Kasma ini. Berjatan Akid Aziz fastest lap 2023. That's a mega one from Kasma, the only rider below a 52-second timing. Azroy 52.056, Akid 52.068. Again, the margins are just so slim between second, third, and fourth. 52.056, 52.068, 52.071. Only Kasma is breaking that party. He's under 51.802. Azroy lakukan 51.768 saat tadi dalam pre-practice yang kedua. Dan sekarang masih belum dapat turun
Catatan masa 51 saat. Itu berdua catatan masa yang dia lakukan. Tasma kekal di hadapan 51.800 saat. Idil Fitri Mahadi sampai catatan masa 51.943 saat, memecah catatan 52, menolak Aldra ke tempat ketiga sekarang ini. Wow, Pang have put in some really good work, and Idil Fitri as well. This is impressive. He's been good for the past few rounds, and now he's the only other rider besides Kasma with a 51.943. Azra improves a little bit again, 52.019. Tujuh minit lagi masa untuk mereka cuba melakukan masa yang lebih baik. Catatan masa Kasma yang cuba dipadamkan. Kasma lakukan 1.69 saat. Kasma lakukan masa yang lebih pantas lagi sekarang ini. And Kasma Daniel, 51.716. It gets better and better, doesn't it? yap, nampaknya catatan masa mereka semakin baik sekarang ini, semakin laju di hadapan catatan yang mereka lakukan. So Kasma 51.6, Azra 51.7, Idil Fitri 51.9. There's Afif there after the pit board showed him to come in, so he has come in now. Probably trying to make some last bit of adjustments. Yellow flags there as they reach the last turn, so someone's gone off at the last corner. Double yellow flag. Yeah, someone's in the barrier there, I think. Looks like a Warapang rider. Ya, Kapumba yang jatuh rasanya. Ya, selekor yang sering we see actually happen in this corner. Yeah, I think I was mistaken. It wasn't a Warapang rider, it's someone else, but yeah, we've seen quite a number of crashes there today, haven't we? Yeah. Oof, a lot of riders getting caught up at the final bits before the long straight, so that was an awkward one. As of right now, 5 minutes left, and no one's really improving further. There's a huge train of riders all forming up. Really what you want to be caught up in trying to do a qualifying lap. Then Shami in the mix there, Amira, Arif Musa, Afif. Cuma 51 je, tapi tak tahu mungkin race mungkin boleh keluar 50.9, tapi agak sukarlah juga. Tapi alhamdulillah juga untuk hari ini saya berada di golongan 1 dan esok ada hari yang penting, qualifying Super Pole dan juga race. So kita akan lihat juga macam mana hari esok. Terima kasih Kasma, tahniah, and good luck esok. Okey. Sementara kita menantikan untuk sesi seterusnya, kita akan bersama dengan wakil daripada Perkeso sempena dengan perlumbaan kali ini daripada Vision Zero Perkeso Encik Harun Bakar. Okey, selamat datang ke studio kami. Baik. Apa khabar? Sihat? Alhamdulillah. Alhamdulillah, sihat. Balik Penang sihat. Jadi nak tanya sikit ni, Cubprix ni adalah platform yang sangat dekat dengan rakyat, dari terutama golongan muda dan pekerja sektor tak formal. Jadi kami nak tanya apa yang boleh dikongsikan sedikit, kenapa Perkeso ni terlibat dengan Cubprix dan apa yang boleh dibawa untuk pengunjung. Okey, terima kasih Tuan. Sebenarnya Perkeso, selama ni orang tengok Perkeso ni sebagai pampasan. Ya, pampasan. Betul. Tapi kita tahu setiap tahun Perkeso cover kalau berlaku kemalangan bukan saja kat tempat kerja, tapi juga di dalam perjalanan ke tempat kerja. So kita tahu di Grand Prix ni ramai peminat-peminat motor, sama ada yang bekerja sendiri, yang bekerja di pejabat, diorang datang ke sini. So Perkeso datang sini membawa mesej, kita bukan melindungi bila berlaku
kemalangan saja. Okey. Kita nak melindungi je pekerja secara pencegahan. So kita bawa message Vision Zero, iaitu keselamatan, kesihatan dan juga kesejahteraan. Jadi semua pihak akan berada dalam keadaan selamat dan sihat dan dapat menyumbang kepada semualah, kepada negara, kepada bangsa dan sebagainya. So itu antara message yang kita cuba bawa oleh PKSO bersama dengan Cubprix inilah. Oh, jadi Vision Zero tu maksudnya keselamatan, Kesihatan, kesejahteraan. bersama-sama dengan Cubprix ni, kita datang, kita kata bila berada dekat Cubprix, bersama-sama dengan Cubprix ni, kita datang, kita kata bila berada dekat Cubprix, ini adalah cara yang betul untuk memandu dan sebagainya. Betul. Dengan disiplinnya, dengan komitmen dia. Aha. Dan kita di tempat kerja, dalam berjalan ke tempat kerja pun patutnya macam tu juga. Mesti ada komitmen untuk sentiasa menjaga keselamatan, kesihatan dan kesejahteraan kita. Contohnya dari segi kesejahteraan, pergi kerja, balik kerja. Keselamatan kena jaga. Betul. Kesihatan, kita kena tidur awal, bangun awal. Supaya minda sihat, Ya. kesejahteraan ada. Dan barulah berada dalam keadaan selamat dan sihat. So, Tapi itu. orang mungkin tanya PKSO datang sini, ini racing kan? Jadi ini racing. Macam mana nak kaitkan dengan keselamatan pekerjaan tu dengan PKSO, dengan racing ni? Racing itulah. Racing ni, kita nampak racing ni, orang yang terlibat dengan racing ni, dia profesional. Okey. Dia committed. Dia ada disiplin dia. Dia mengamalkan elemen-elemen pencegahan macam PPE dan sebagainya. Okey. So kita berharap semua pekerja-pekerja di luar sana juga, bila dia menunggang motosikal, dia mengamalkan elemen yang sama. Disiplin, keselamatan kesehatannya dijaga, mindanya dijaga semasa dalam perjalanan dan sebagainya. So itu antara yang kita berharap daripada racing ni. Dengan disiplin yang ada racing ni, kita dapat bawa kepada pekerja-pekerja di luar sana juga. So itu antara yang kita cuba bawa lah. Adakah sebabkan racing ni, Cubprix ni adalah satu racing yang kita pergi seluruh negara? Betul. Hampir seluruh lah, tak semua negeri kan. Tapi dah mencapai dan juga dengan mencapai di tempat-tempat yang macam contoh Jempol hari tu kan. Betul. Ini di Batu Kawan. Betul. Dan sekarang tu kita ada ramai orang yang datang dan pengunjung yang datang. Adakah sebab itu sertai jadi untuk mencapai dengan target market tu lah? Yes, betul. Sebab sebenarnya tuan tahu, kita di PKSO ni, kita melindungi semua golongan. Okey. Mana dia pekerja formal, kerja tidak formal, e-hailing, P-hailing dan juga suri rumah. So, kita berharap dengan mesej yang dibawa oleh PKSO untuk melindungi pekerja, sebab dia kalau katalah dia itu bekerja sendiri, kita ada skim lindung kendiri. So keselamatan kesihatan dia dan juga kalau berlaku kemalangan ada coverage dia. Untuk suri rumah kita ada lindung kasih. So mesej-mesej itu kita bawa di seluruh negara supaya dia capai kepada pekerja peminat-peminat motor tu dan juga isteri-isterinya dan juga anak-anak supaya benda tu ditanam dalamnya dan seterusnya dapat sama-sama menjaga keselamatan kesihatan dan juga kesejahteraan. Maksudnya pelajar semua termasuk saya semua ni boleh bawa. Masuklah bekerja sendiri. Okey. Dan tuan-tuan konsultan kata kan, konsultan tu patut bawa lindung kendiri ya. I see. So bila berlaku kemalangan ataupun sebarang bencana semasa sedang buat kerja ni ataupun semasa pergi ataupun balik, anda akan covered bawah ni. Termasuklah kemalangan yang serius, kematian dan sebagainya. So ini mesej apa yang perlu dilakukan oleh mereka ni kalau nak masuk, macam mana dia nak masuk? Okey. Dia boleh masuk ke kita punya portal di www.pkso.gov.my ataupun kalau pengunjung-pengunjung di sini datang ke kita punya booth. Booth kita ada pegawai-pegawai daripada pejabat-pejabat PKSO yang berhampiran datang dan mendaftar di situ dan kita akan bagi penerangan yang lebih lanjut bersama dengan booth PKSO. Boleh dapat juga hadiah-hadiah menarik yang kita bagi secara free kepada pengunjung-pengunjung yang bertuah. Okay, ini ada satu soalan ni orang tanya sebab dia kata tadi kita sebut Vision Zero, dia orang tak clear. Apa tu Vision Zero sebenarnya? Vision Zero ni kalau boleh kita nak kemalangan tu sifar. Okey. Kemalangan tu bukan saja kat tempat kerja lah, dalam perjalanan kat jalan sifar. Tapi untuk mencapai sifar adalah sesuatu yang sangat-sangat complicated. Tapi setiap orang mestilah ada satu itizam. Kata aku nak benda ni kemalangan ni kosong. Okey. Contoh kalau saya tanya tu ada apa? Zero lah. Itu saja. Kalau faham macam tu senang sebab jangan tak tempat lain bukan. Kita kena ingat setiap kemalangan tu adalah kos ataupun sikap kemalangan adalah kerugian kepada semua. So itu yang kita cuba bawa sama dengan Cubprix dan insya-Allah kita berharap Cubprix ini dapat mengembangkan lagi kita punya mesej. Sebab saya nak tanya tadi apakah harapan PKSO join Cubprix ni ikut 10 pusingan, jadi apa yang diharapkan
harapan Pekeso lah melalui Cubprix ni? Ya. Apa yang cuba dapat disampaikan? Sebenarnya itulah mesej yang macam saya cakap mula-mula tadi lah. Okey. Kita berharap supaya semua orang ada dalam intiman ataupun dalam dia fikiran untuk ada visi zero, bukan saja dari segi keselamatan ataupun kesihatan, mesti ada kosong kemalangan, kesihatan pun baik dan juga kesejahteraan minda kan. So kita nak bawa mesej supaya semua orang ni dari segi keselamatan, kesihatan dan juga kesejahteraan ni dijaga dan dibawa. Dan bagi yang datang dapat mesej, adamkan, dan kalau yang tak datang, kalau kita balik rumah dan sampaikanlah kepada kita punya rakan-rakan dan kita sama-sama join Cubprix seterusnya. Tapi dengan mesejnya pencegahan kemalangan Vision Zero. Okey. Alright. Terima kasih banyak Sama Cik Harun. Cik Harun kerana memberikan penerangan kepada kami dan pada anda semua dengan perkongsian sangat manfaat tadi. Untuk penonton, jangan lupa singgah di Vision Zero Pekeso. Ya. Dapat pameran Cubprix di sini dan juga nanti perlombaan yang terakhir nanti di Johor lah. Datang dan kalau yang belum mencarum, datang. Dapatkan lindung kendiri dan juga lindung kasih di bus Pekeso. Jadi ada aktiviti menarik, ada hadiah tu penting. Yes, ada hadiah. Dan info berguna menanti anda semua. Jadi kita jumpa lagi nanti di #Vision Zero Pekeso. Jangan lupa untuk join Cubprix dan jangan lupa join Cubprix je boleh join Pekeso sekali. Okey, terima kasih banyak tuan. Zero. Terima kasih banyak. Okey. Pusingan 9 Kejuaraan Petronas Mam Malaysian Cub Prix. Semestinya kita sekarang ni dah berada di dalam Pulau Pinang dan tempat yang kita harus pergi adalah Penang Hill. Yes. Takkan sana kita dah nampak dah orang-orang naik kereta kabel, naik sampai ke atas, tapi adakah kita akan naik atas? Kita kalau korang datang kat Penang ni, salah satunya boleh naik atas, macam-macam ada benda kat atas tu. Kita boleh tengok view dari atas.
Makan pagi kita ada dekat Penang sekarang ni, Shen, dekat Simpang 4 kot, tak silap saya. So untuk makan kat sini Simpang pagi memang best. Apa order yang Shen order? Ni ada pasal ni ada apam balik, pasal Milo tabur, ni ada kopi O. Ni kopi orang kita. Semuanya menyelerakan. Kita dah tak sabar nak makan. Kalau korang nak datang, waste je, okey? Jom, bismillah. Shen, kita ada di Padang. Akif bekal tempat yang ketiga. Dan yang penting untuk Akif selamat dalam top 5. Itu saja. Kerana ini belum lagi. Dengan keadaan track pagi tadi pun susah agak nak adapt kan. Sebab ada sektor yang pagi tadi pun susah agak nak adapt kan. Sebab ada sektor yang licin. Jadi kali ni saya try set up satu persatu sikit. Jadi kali ni saya try set up satu persatu sikit sampai dapat final setup. Sampai race nanti. Okey. Terima kasih. Tahniah gula untuk esok. 16. Terjauh orang Penang. Mana pula si Shen ni? Dah. Shen dah. Orang Penang tunggu kita. Orang Penang. Orang pergi mana tadi? Orang pergi mana? Saya merasa suasana di sini, merasa feeling nature. Kita nak terjauh orang Penang, kita nak bagi t-shirt, kita nak bagi topi, Shen. Dengan soalan, tahukah apa itu Cubprix? Assalamualaikum, bang. Hai, abang. Assalamualaikum, kak, bang. Kita nak bagi hadiah sikit, so nak tanya soalan sikit boleh tak? Boleh? Akak tahu tak Cubprix tu apa? Suka pemotoran. Pemotor? Suka pemotoran. Ada berapa pusingan? 10. 7 pusingan. 10. 9. Allah. 10 betul. Kali ni pusingan ke berapa? 9 kot. Ke-7. Salah. Kali ni kita ada perlombaan kat Penang. Dekat mana? Studio Negeri.
Batu Kawang kan? Batu Kawan. Batu Kawang. Masuk bayar ke percuma? Masa percuma ya. Percuma je. Mantap lah Kak. Alright, thank you so much Kak. Kita jumpa dekat sana boleh? Okay. Cubprix memang best. Cubprix Memang best. Cubprix memang best. Cubprix best. Shen, tadi saya tanya Kak dengan Abang tu, dia tahu betul semua lah. Saya pun sama. Saya kat sana jumpa ramai orang yang tahu Cubprix juga. Baju saya habis. Hampa memang hebat lah. Lah kalau nak lagi hebat kena datang track lah. Hampa kena main Stadium Negeri Pulau Pinang. Hampa kena datang. Hampa kena main Negeri Pulau Pinang, Stadium Batu Kawan. Senang. Ada macam-macam aktiviti boleh dibuat situ. Bukan sahaja dapat tengok race, ada pertandingan mewarna, belilah happy bag untuk peluang memenangi motosikal. Dan apa lagi? Jangan terlepas race kali ini sangat penting sebab mana tahu kita akan muncul lagi seorang pemenang. Kita tak juara keseluruhan. Dah cukup. Kalau korang betul minat motor, jom datang Stadium Negeri Pulau Pinang. Bye. Kita beralih ke CP125A sekarang ni untuk sesi kelayakan. Untuk CP125A 12 pelumba dalam kategori ini. Ada Wajid Azwan, Faris Iqmal, Syamil Amsyah, Adi Putra Soekarno, Emil Iza Izwan, Arasunami, Lutfi Syah Narizman, IT Afi Harun Hafiz, Warizmi, Kari Asram Mahmud, Abdullah Qayyum dan Janet Johan. So kita dibiasakan berikan tumpuan kepada pelumba yang sedang dalam perebutan untuk kejuaraan keseluruhan.
dalam CP 125 ini. Tapi kita akan lihat juga catatan masa line-up pelumba. Samuel Amsyah yang berada jauh di belakang 35 mata ditinggalkan oleh Izam Iqmal, Izam Nizamli. Samuel Amsyah melakukan masa terpantas 53.982 catatan masa yang dia lakukan. Rekod di sini adalah sekali Ashraf Mahmud tahun 2023 53152, dilakukan 53982, lebih pantas daripada masa lakukan oleh Khairi Ashraf Mahmud tahun lalu 54.756 saat. So Samuel Amsyah lakukan 53.982, dia punya first try dia untuk di lap yang kedua untuk catatan terpantas sekarang ini. Yeah, impressive from Shamil. He wants to establish dominance in this class, but it's going to be a big ask for him to make it for the championship fight. As always, never say never, so he has to give the best chance he can possibly give. Let's hope that somewhat luck favors him. The weather's been a treat. It's getting a bit cloudy above us, but yeah, so far it's been dry. It's been raining around Kulim, Lanut, Taiping, all around. So far over here it's been pretty dry, although we're expecting rain anytime soon by the looks of it, according to the radars. But for now, it's heavy cloud but no rain di Lita Batu Kawan. Tapi kita lihat sekarang Samuel Amsyah. Oh, I think he's getting faster, Daniel. Yeah, that's right, 53.5. That's quick. Arash is doing 53.818, but Shamil lakukan 53.5 seconds. Oh, that is fast. Memang catatan masa yang cukup laju dilakukan oleh Shamil Amsyah. Rekod di sini 53.152 oleh Khairi Ashraf Mahmud yang berada tempat ketiga dengan masanya 54.484 saat. Yeah, it's looking good with Shamil this weekend. So far it's been very good, and he's been consistent. Again, and that home boost will be a big advantage for him as well. Just having that support behind him. And the Petronas Mam 31 racing team know how to set up a bike well. So Shamil, he knows what he has to do, which is just win. There's no other option. He has to win it if he wants to close down the gap. And we have yet to see Izam, so that'll be qualifying for the B grouping. Then we'll see Izam's response. It's going to be a tight one. Dia perlu menang dan mengharapkan Izam berada jauh di belakang. That's the only way untuk dia bergelar juara pada musim ini. Ada kedudukan mata yang jauh bezakan 35 mata antara Shamil Amsyah dan Izam Iqmal. But by the catatan masa yang ditunjukkan oleh Shamil Amsyah ni, nampak memang dia betul-betul mahu untuk lakukan. Dan catatan masa yang cukup laju yang dilakukan oleh Shamil Amsyah. Sudah dapat menaikkan diri ke shootout yang akan berlangsung esok. Shootout penentuan untuk grid pertama hingga grid yang ke-10 dengan catatan masa yang dilakukan oleh Shamil Amsyah sekarang ini. Yeah, a lot of improvements, but none of them from Shamil. We didn't see whether Shamil can improve on that 53.5. As of right now, improving is Adi Putra Sukarno. He's in third. Khairi Ashraf in fourth. Fifth is Abdullah Koyum. Sixth is Daniel Johan. Bit of a moment there for Arash Tsunami. I think we're going to get a replay of what just happened for him there. Yeah, everyone improving on their previous lap, so the feeling is coming for a lot of the riders. This would have a Arash Tsunami there right at the end of the roundabout. Just as he tips it in, the front was chattering away, the rear was coming out. That was a very good save from Arash. So, kita ada dua pelumba Wawai Pang yang bergandengan sekarang ini.
untuk cuba lakukan catatan masa yang terbaik. Syamil Amsyah still 53.5 catatan terpantas yang ada di Lita sekarang ini. It's difficult rasanya untuk pelumba mengejar catatan masa 53 dengan keadaan Lita yang diubah sedikit ini. Berikan kesukaran kepada pelumba, tapi nampak Syamil dapat dah menyesuaikan dirinya dengan catatan masa yang cukup baik 53.5 saat. Adi Putra time getting better 53.698. Abdullah Qayyum tempat yang ketiga, Aras Tsunami tempat yang keempat, semua 53 saat, dengan Khalid Ashraf Mahmud tempat yang kelima, all of them dengan 53 saat. 2 minutes to go dalam sesi kelayakan bagi CP125 di kelayakan A. Yeah, there's some good late improvements in this A grouping for the CP125. Abdullah Qayyum now up into third as well, so everyone finding their setups, everyone finding just a little bit extra. Daniel John just set his personal best at 54.480. Yeah, 54.480 is only good enough for 7th place, so Daniel Johan will have to search for a little bit more than this. Satu minit lagi masa akan tamat, tapi dengan keadaan ada seorang pemain terjatuh dari belakang. How's that? I think might be Ish Hafi. Yeah, I see. It's Harul Hafiz yang jatuh tadi. He did get up, so that's good to see. He is okay. Kita hanya tinggal 20 saat lagi akan tamat dan menantikan kesemua pelumba sampai untuk catatan masa mereka. Masa yang mereka lakukan untuk catatan untuk sesi kelayakan ini. Bagi CP125A telah pun tamat. Wah, kita nantikan mereka sampai saja untuk melengkapkan sesi kelayakan ini. Sama ada pelumba yang dapat untuk mencapai catatan masa. Syamil Amsyah My Fendi 53.5 saat catatan masa yang dilakukannya. Walaupun tamat dan ini dia keputusannya. Syamil Amsyah My Fendi dengan masa 53.5 saat terpantas. Diikuti oleh Adi Putra Soekarno tempat yang kedua, 3 Abdullah Qayyum Abdul Razak 4, Aras Tsunami Kamarudin 5, Omar Khalid Ashraf Mahmud 6, Adib Hadis Hazwat 7, Daniel Johan 8, Emil Izha Izwan 9, Muhammad Faris Iqmal Fakarul Ilyas 10, Aisyah Isa Hafiz Harul Hafiz 11, Samad Qarizmi Manasih dan 12, Samad Lutfi Chan Narizman.
Syamil, pertama sekali tahniah dapatkan tempat yang pertama untuk sesi kelayakan. Yang kita nampak hari ni memang ramai yang struggle dengan suspension setup. So boleh Syamil cerita apa yang maybe struggle untuk litar batu kawan ni? Okay, first nak syukur Alhamdulillah. Dan bagi saya track ni paling struggle pun tar dia. Tar dia memang sangat beza dengan track lain sebab dia batu kasar. Dan kita orang pun guna yang suspension data-data yang tahun-tahun sebelum ni. Dan kita orang stay guna yang sama untuk tahun lepas punya. Dan Alhamdulillah. Terima kasih Syamil. Good luck untuk esok dan tahniah.
CP1 to 5 time, and it's qualifying the last time that they're heading out for today. And the weather has been a treat. It has not dropped a single time today, completely against what the predictions were, which is good because we're going to see some good lap times coming up, and it's going to be important. We saw Shamil Amshar go to the top in the A grouping. He is the championship contender, the championship defender. Izam Iqmal, also the championship leader right now, is in the B grouping. So we're going to see what Izam can deliver in this one. Izam needs a strong weekend. Both Shamil and Izam have not delivered on the past 2 rounds. So it's going to take a really good result from them to start turning things around for them, for their fortunes. For now, Izam Iqmal with a bit of a healthier lead. So Izam has the upper hand coming into Shamil's home ground. For now, let's see what the first times coming across look like. Farah Hakimi, one of the first to complete his flying lap. Farah Hakimi was, of course, the race winner in jump ball. Farah Hakimi's first race win in a few seasons. It's been so long since he's won. So long, yeah. So it's good to see Farah Hakimi back on top. There he is there, number 33. And boy, is he happy. He's happy to be back. He's happy to go winning ways. And this is really going to breathe some new light into Farah Hakimi's career. 31 Racing Team really struck gold by getting Farid. And it looks like Farid's going to come back in, so it looks like something he was unhappy with early on. So Farid will head back in. So some few changes and adjustments made. Now Shafiq and Zarek, another one to come across the line. Alif Daniel with J Motorways Racing. He was momentarily first, now he's second with the 55.196. Izam goes top now, 55.170. So Izam Iqmal trying to find some speed, trying to find the faster lap times. Izam needs a strong weekend. Mind you, Izam needs a minimum of P3, so Izam knows. Minimum podium, but as every rider will be, he will be targeting a victory. He wants to finish on a high note. If he is to win the championship, it would only be right by sealing the deal with a win. Oh, and we have a follow Akil Danish, another crash for Akil Danish. Oh, it's just not been Akil Danish's day, has it? Yep, di tempat yang agak berbahaya kerana berada di racing line. Tapi sekarang kita kembali dapat green flag. Shafiq Izarik set the fastest time. 54.77 saat. Agak jauh juga. Perjalanan masa yang dilakukan tadi oleh Shamil Amshar. Tapi yang itu tidak penting, penting dalam kumpulan ini. Top 5 yang ada sekarang. Shafiq Izarik, Harith Farhan, Alif Daniel, Izam Iqmal, Farid Hakimi, Farid Sazli. That's the top 5 untuk melayakkan diri mereka ke peringkat penentuan petak pertama, petak ke-10 shootout yang akan berlangsung esok. So that's 54.727 saat. Itulah catatan terpantas yang ada sekarang ini, dilakukan oleh Haris Farhan Bahrain. 54.525 oleh Haris Farhan Bahrain. So Haris Farhan mengambil alih kedudukan terpantas daripada Shafiq Izarik dengan 54.525 saat. They need to find another second in these timings because Shamil Amshar was running away with the 53.5. So now there we go. That's a bit more like it. Izam Iqmal, 53.962, right on cue. You asked for it. That's right. Izam Iqmal, there we go. The first to break into the 53s. That's much better. And it's what we need to see from Izam. It needs to be a strong weekend. And what a good battle it would be if it was just Izam and Shamil both fighting at the front. Of course, if that was the case, if Izam finishes second, he will become the champion, but it would give us some nice cinema to watch. Harith Farhan improves into second again with Dash Royal Brothers 7 Racing. So Dash Royal putting in some good work with Harith Farhan. Again, Harith Farhan was with the TKKR outfit, and it's unfortunate the departure of TKKR resulting in riders having to scramble for seats. It's good to see the Harith Farhan seemingly finding a home. Farid Hakimi, 53.609. Farid Hakimi, race winner in jump ball, has gone to the top. Bear in mind, fastest time today, 53.5.
terpantas hari ini adalah 53.5 saat yang dilakukan tadi oleh Syamil Amsyah dalam kelayakan A. Walaupun tidak kena-mengena dengan kumpulan B ni, tapi as a benchmarking kita dapat lihat catatan masa yang dilakukan oleh pelumba. Now we have 53.609 oleh Farid Hakimi Farid Sezli yang di penghujung musim 2025 ini bangkit untuk pamerkan persembahan yang baik memenangi perjumpaan lalu. Izam Iqmal tempat 2, Haris Farhan. Oh, Adib Arsyad, ya. Oh, Farid Hakimi, 53.592. He's not far at all now from Shamil's time. This is really good from Farid Hakimi. 53.5 adalah catatan masa terpantas tadi. 53.592 oleh Farid Hakimi Farid Sezli. Adib Arsyad 2, Izam Iqmal. Bahaya juga untuk Izam Iqmal kerana kedudukan boleh berubah bila-bila masa saja, kerana kita ada iklan Hakimi Radwan dalam ni. Kita ada Syafiq Izarik, Alif Daniel, Haris Farhan yang mampu untuk lakukan catatan masa yang baik. Kedudukan yang belum selamat lagi untuk top 5 dalam kedudukan sekarang ini. Top 5 untuk melakukan diri ke peringkat seterusnya, ke peringkat shootout yang akan berlangsung esok untuk menentukan 53.331 from Farid Hakimi. There we go. The fastest time of the weekend for the CP125 class. And it comes from the race winner yesterday, and he's found himself right behind Izam Iqmal. Farid Hakimi, take a bow. Wow, yeah, it's only 0.2 away from the lap record. And mind you, everyone has been saying the new layout, which has been adjusted, is slower. Yet Farid Hakimi is edging closer and closer to what was the lap record. Yap, 53.152 adalah rekod oleh Karib Ashraf Mahmud tahun 2023. Sekarang ini Farid Hakimi, I don't know where he find all this power yang dia ada sekarang, kerana di penghujung musim ini nampak berbeza sekali. 53.331 catatan masa yang dilakukan oleh Farid Hakimi Farid Sezli. He completely gapped Izam on that lap where he overtook Izam. And that lap that he had to overtake, right, is 53.4. Still faster than anyone else today in the CP125 class. Oh, betul. Look at him now. He's really on it. He's pushing on. He wants more. 53.3 is not satisfying enough for Farid Hakimi. He's going to try and push on forwards. You know what? Menjadikan tugas Syamil Amsyah agak sukar sedikit. Dia bukan saja perlu perhatikan Izam Iqmal, dia kena perhatikan Farid Hakimi juga. Yeah, indeed. He needs to win here. He needs to win. Izam Iqmal tidak perlukan kemenangan, tapi dia perlukan kemenangan di sini. Tapi apa yang kita lihat, catatan masa oleh Farid Hakimi Farid Sezli ini memang cukup baik. Also on that lap, 53.8. Yeah, wasn't faster for Farid Hakimi. So, masa telah pun tamat dan Cubprix akan kibarkan sebentar lagi. Jadi ada last try untuk semua pelumba. Farid Hakimi, Adib Arsyad, Izam Iqmal. As for now, catatan masa Farid Hakimi 53.331 tu, 53.551 adalah terpantas berita. Izam Iqmal, dia rasanya selamat kerana iklan Hakimi Radwan ke masa yang keempat terpantas telah pun Cubprix. Dan kita tunggukan ke semua pelumba mengambil Cubprix untuk keputusan bagi sesi kelayakan CP125B ini.
Ini putranya Mam Farid Hakimi Farid Zazli 53.331 saat terpantas Delita. Kedua Mak Adib Arsyad Mak Hisam, ketiga Mak Izam Iqmal Izamli, keempat Mak Haris Farhan Bahrin, kelima Mak Imran Hakimi Radwan, 6 Alif Daniel Muhammad Asri, 7 Mak Syafiq Izarik, 8 Akil Dennis Zair Manhadi, 9 Muhammad Adi Putra Rahman, 10 Mak Haziq Hakimi Kamaluddin, 11 Muhammad Alif Ashraf Tahiruddin, 12 Izam Hanafi Amran, 13 Mat Irfan Adnan. Farid, pertama sekali tahniah dapatkan P1 untuk sesi kelahiran kali ini dengan masa yang terpantas untuk hari ini untuk kategori CP125. So, boleh ceritakan sikit macam mana session tadi supaya kita nampak each lap Farid dapat improvement sikit. Syukur Alhamdulillah. Untuk hari ini memang ada FP1 dengan FP2 ada agak problem sikit. Tapi saya tak ada stress buat benda tu. Saya try adapt, ubah setting motor. Dan tadi sesi qualifying tadi setting tu agak memuaskan dan time pun keluar, result memang agak memuas hati lah. Kita tunggu show out esok. Saya akan buat kerjasama dengan rakan teammate saya Syamil. Just see you guys out. Thank you Farid. Tahniah yang keluar untuk esok.
Yellow flags at the start of the session for the 135 LC qualifying session. For now, everything resumes as per usual. You can see that the runabout still so much dampness. Well, it's pretty much just wet at certain parts of it. Let's find out some nice cloud cover over Stadium Batukawan. No rain as it was predicted early on this morning. And it did rain heavily for the past couple of days around here. But for now, we were blessed with some really good weather and the entertainment has been spectacular. A nice little aperitif before we head into race day tomorrow. Some good lap times as well. And the layout changes just making it a little bit of a challenge for some of the riders. I haven't seen any record-breaking times, but Farah Hakimi, who we just saw in the last session, came very, very close. Here's Afiq Hamdan now. One of the regulars from the One Make Championships. Maybe looking to put himself in a good position for this week. Needs some good results. Amajapan Sukarna in the first set in a fast lap, 101.122. We look at the championship standings for this class. So Afiq Hamdan still leading with the 43 points. So Afiq Hamdan with the very clear mathematical chance to seal the championship off tomorrow itself. So perhaps a bit of pressure on Afiq Hamdan's shoulders, although with 43 points, all he needs is to finish a minimum of a P9. P9 is the minimum that Afiq Hamdan needs to finish. If you look at the free practice earlier on today, Al-Shakir Zafairi was fastest, Haidar Akmal second, Afiq Hamdan in third. Afiq Hamdan, of course, leading the championship. And the only one that can contend him at this point is Muhammad Al-Shakir Zafairi with 50 points remaining in 2025. As it stands, it looks like Afiq Hamdan, as long as he finishes as he always has done this season, he will be the champion. But it's all said and done only after the checkered flag is waved. So for now, let's see how the time's looking like. Ahmad Jabad still with the 101.453. A bit slower than they were in free practice, but Ahmad Jabad continuing on his good form. For that matter, Ahmad Jabad in free practice 1 was in 8th, and he only managed to 103.4. So mega improvements from Ahmad Jabad. Of course, conditions are far better than they were this morning. That's Al-Shakir Zafairi fastest this morning's free practice session. And Afiq Hamdan down in third. For those who's been following Cubprix for the past couple of seasons, you'll know that for the past few seasons we've had 3 of the Hamdan family here with us. Haziq and Firdaus Hamdan as well. The 3 of them were pretty good contenders, and it was just Haziq and Firdaus' consistency that raised question marks every now and then. But Afiq Hamdan, he had no issue being consistent this season. In total, he collected 3 race wins, and he's been on the podium every single time except for round 2. And that is some consistency. Following Danish Rifki Yusnizam now, the number 11, who's currently sitting in 5th. Just 4.5 minutes left. Al-Shakir has improved to a 1:05.17, the fastest time for this weekend in the 125 LC Challenge category. That's looking much better for Al-Shakir. Ahmad Jabad now goes up with a 1:04.00. Everything's getting faster now. Haidar Akmal and Ahmad Muizuddin both improving, pushing Afiq Hamdan down into 5th. So remember, Afiq Hamdan, he doesn't have to be pressured. The job is much easier now that he's got this much of a gap. Danish Rifki goes up into 5th, pushing Afiq Hamdan down to 6th. So Afiq is going to have to slowly but surely find a way to improve on his timing. As of right now, he's trailing a bit. That's number 8, Shami Mifzal. He's just clocked his personal best, so 1:02.4
1:217. Al-Shakir's improved even further. 1 minute, 0.283. Benchmark being raised with every single lap. It's completing 8th, 9th, 10th. Zakwan Anas, Akid Nazran and Shah Putra Muhammad Fadil. As of right now, just 3 minutes and a bit left in qualifying. So far, no late surprises. Shami Mirza, his personal best, he goes up into 7th. Zakwan Anas down into 8th. Zakwan Anas' season went backwards at one point. He had a decent point scoring in round 1, a win, a victory in round 2, and then failed to reach the podium all the way until the last run in Jumpol. Two minutes and 30 seconds left in qualifying. So we wait to see if there's going to be any late surprises. Al-Shakir consistent in the mid to lower 1 minute timing. So as of right now, it seems that Al-Shakir does have a slight advantage. Still nothing too impressive from any of the riders. Seems that we've hit a flat spot timing-wise. Dennis Rifki improves his personal best, but remains 6th. So no surprises yet so far, but I'm expecting a last-minute surprise right at the end of this. That's all right now. Just trying to look around and see who we can spot that's on the move. Amamu Zudin now goes up into 30. He's improved with a 1 minute point to 1:009. So only 2 riders below a 1:01 for now. Al-Shakir hasn't been able to improve. He's been so consistent in that mid 1 minute timing. Couldn't say the same for Ahmad Jabbar Zulkarnain, who's been struggling to dip below the 1 minutes for the past couple of laps. So last bit of improvements coming through. Afrika Hamdan has improved this time slightly, but he remains in 6th. Just getting across, nothing significant happening time-wise. And as of right now, we're just trying to trickle down time and nothing. Absolutely nothing impressive. So it looks like, again, a little bit of a flat spot, nothing too shocking. But Afrika Hamdan with a bit of shock and awe. A 1 minute point 869 for Afrika Hamdan. That puts him on provisional front row, so that's a lot better from him. With that said, another checkered flag does come out, and we'll have confirmation results. For now, it looks like Al-Shakir, Ahmad Jabbar and Afrika Hamdan. That would be your top 3 for the 1-5 LC qualifying. Just coming across with the checkered flag. Al-Shakir with the first of the top 8 to take the checkered flag, and he solidifies first place. Afrika Hamdan on the previous lap did improve. Is he going to improve again further?
So this is what the results look like for the 1-5 LC qualifying session. It's been an interesting one. Al-Shakir again, very, very strong when it comes to practice and qualifying. He qualifies in first place. Ahmad Jawad Zulkarnain in second. Third is Afiq Hamdan. Fourth is Ahmad Muizuddin. Fifth is Danish Rifki Yusni Nizam. Sixth is Haider Nur Akmal. Seventh is Zakwan Anas. Eighth is Muhammad Shami Mifzal. Ninth is Shah Zaifi Adli Shafendi. 10th is Muhammad Akin Nasran. 11th is Shah Putra. 12th is Sheikh Muhammad Ishraf. In 13th is Muhammad Irfan Zafri. 14th is Muhammad Ikram Yusuf. 15th is Muhammad Danish Muhammad Redwan. 16th is Muhammad Hakim Rosman. 17th Muhammad Akif Koyum. 18th is Said Wafiq Akil. 19th is Muhammad Hassan Fikri. 20th is Raja Atan Nur Muhammad Daniel. 21st is Muhammad Akil Mirza. 22nd is Danish Hafwan Azmi. The 23rd and 24th, Mizan Faris Daniel Jamizaman and Abdullah Huraira Abdul Razak. So that was the Aeon Credit Service Yamaha 125 LC Challenge. We're going to have to recap of what happened in qualifying and then a short break and 2 more sessions right after this.
Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat, saya setuju. Petronas Premix 95 Dengan Pro Drive adalah yang terbaik. Yes, memang lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat, saya setuju. Petronas Premix 95 Dengan Pro Drive adalah yang terbaik. Yes, memang lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Beralih ke Honda RSX One Week Challenge. Sesi kelayakan menentukan kedudukan grid mereka dan perlumbaan esok. Mana dalam perlumbaan ini Muhammad Akil Ramadan Idris yang berada
di kedudukan teratas dalam senarai pelumba bersama Hazrik Shah Muhammad. Ini adalah perebutan untuk mereka bagi kejuaraan musim ini. 22 mata saja memisahkan tempat pertama dan tempat yang kedua. Di antara Akil yang berada di tempat yang pertama dan 145 mata dengan Haziq Naufal Adam 29 mata di kedudukan tempat yang ketiga. Jadi kedudukan yang masih agak rapat antara tiga pelumba ini. Akil Ramadan Idris, Hazrik Shah Muhammad dan Haziq Naufal Muhammad Adam untuk perebutan kejuaraan yang mungkin akan dibawa ke Johor untuk penentuan kejuaraan bagi musim ini. Perlombaan lalu Akil Ramadan Idris dan Haziq Naufal Muhammad Adam yang sebelum itu selesa di depan, tapi kedua-duanya DNF dan kemenangan buat Hazrik Shah Muhammad membolehkan dia naik tempat kedua dan memberi cabaran untuk kejuaraan. Sementara di antara Akil Ramadan Idris dan Haziq Naufal Muhammad Adam yang keduanya tidak mengutip mata dalam perlombaan lalu. Tapi kita berikan tumpuan pada sesi kelayakan ini, mana dalam free practice Haziq Naufal melakukan masa yang terpantas 1 minit 0.77 saat, diikuti dengan Akil Ramadan Idris dan Adam Ahmad Saidi berada di tempat yang ketiga. Hazrik Shah Muhammad tempat yang keempat. So catatan pertama yang akan dikejar oleh pelumba adalah Muhammad Haziq Naufal Muhammad Adam. 59.776 saat. Haziq Naufal akan 59.776 saat. Catatan yang terpantas. Jadi dilakukan masa di bawah 1 minit sekarang ini. Dengan fastest lap tahun lalu adalah Adi Putra Rahman 58.545 saat. Sekarang Haziq Naufal lakukan 59.76. Akil Ramadan Idris lakukan masa 59.882 saat. Agak banyak lagi masa untuk mereka, 5 minit 42 saat melakukan pusingan. Melakukan catatan masa mereka, 2 catatan masa yang telah kita saksikan sekarang ini. Irfan Darwishah Muhammad Charum ketiga. Kita nak tengok di mana catatan masa Hazrik Shah Muhammad. Belum nampak catatan masa Hazrik Shah Muhammad di tempat yang ke-11. Dia perlu berada di depan untuk memberikan cabaran. Akil Ramadan, Hazrik Shah, Haziq Naufal ini perlu berada di depan. Perlu maksud saya itu adalah ketika memberikan cabaran nanti. Sekarang 1, 2 dan 3. Di mana Haziq Naufal terpantas diikuti dengan Akil Ramadan 3, Hazrik Shah Muhammad. Itu adalah kedudukan 1, 2 dan 3 dan 3 pelumba teratas. Kalau kirakan kedudukan 1, 2 dan 3 adalah Akil. Kedudukan tempat pertama, dia kedua terpantas dalam sesi kelayakan ini. Yang akan janjikan kita persaingan sengit esok bila tiga pelumba ini berada di barisan hadapan perlumbaan menuju ke selekor pertama nanti. Dan mereka perlu berhati-hati kerana apa yang berlaku dalam perlumbaan lalu dijempol apabila DNF untuk 2 pelumba yang merebut kejuaraan. Berlaku pada yang ke-9 apa yang berlaku untuk 2 pelumba tersebut, Akil Ramadan dan juga Haziq Shah Naufal. 59.0600 oleh Akil Ramadan Idris. Itu cara terpantas sekarang ini lakukannya. 59.060 saat. Wah, semakin laju Akil Ramadan. Adi Putra lakukan 58.545 saat. Rekod catatan masa semakin hampir oleh Akil Ramadan Idris, 59.060 saat. Aidil Zarif Zainal bagi catatan masa, dia naik ke atas tempat yang ketiga menolak Hazrik Shah Muhammad tempat yang keempat.
nak lihat 3 pelumba teratas ini bermula di barisan hadapan dan bagaimana mereka akan mengharungi perlumbaan pada usia muda ini. Mereka akan dapat belajar persaingan waktu keadaan yang genting begini, tekanan yang ada kepada setiap pelumba selama perlumbaan untuk mereka memenangi perlumbaan esok. Penting untuk dibawa bekalan terakhir ke Lita di Johor Bahru. Perlumbaan dia ke-10 bagi musim 2025 ini. Jantan nombor 3, nombor 5 dan nombor 10. Tapi Hendrik Shah telah turun di tempat yang ke-5. Ada Muhammad Saidi naik tempat yang ke-4 sekarang. Akhirnya Ramadan kekal tempat pertama dengan Haziq Naufal. Kedua pelumba ini lakukan masa 59 saat. 59.060 oleh Akhir Ramadan. 59.680 oleh Haziq Naufal. Perbezaan 0.6 saat itu pun telah jauh sebenarnya perbezaan itu. Tapi Haziq Shah Muhammad tempat yang keempat dengan masa 1 minit 617 saat. Kurang dari 2 minit akan tamat. Less than 2 minutes untuk sesi kelayakan. Seorang pelumba yang terkeluar dari sesi kelayakan di belakang. Berikan tumpuan kepada Haziq Shah Muhammad sekarang ini. Nombor 10. 1 minit 45 saat untuk dia cuba menghabiskan. Maksudnya dia ada lebih kurang dalam 2 peluang lagi untuk melakukan catatan terpantas di Lita. Atau untuk sekurang-kurangnya berada di barisan hadapan. Dia perlu melakukan masa di bawah 1 minit untuk bersama dengan Akhir Ramadan dan Haziq Naufal yang nampak agak selesa, agak kukuh. Akhir Ramadan lakukan masa 58.993 saat. Dia telah pun melakukan 58 saat sekarang ini. Akhir Ramadan menghampiri catatan masa Adi Putra Rahman tahun lalu. 58.545 saat. Dia lakukan 58.993 saat. Haziq Shah perlu lakukan masa 59 untuk dia berada di barisan hadapan dalam perlumbaan ini, kerana Akil dan Haziq nampaknya sudah mengukuhkan mereka di 2 tempat teratas, di 2 petak utama perlumbaan. Kita tinggal lagi 36 saat untuk tamat dalam sesi kelayakan ini. Masa semakin mencemburui semua pelumba. Kita nantikan untuk tamat bagi sesi kelayakan ini yang sekarang tinggal lagi 10 saat untuk tamat. Akhir Ramadan kekal di sana. Saya tak nampak dan tak rasa ada pelumba lain yang boleh memintas. Haziq Naufal juga begitu kekal. Di mana kedudukan Haziq Shah Muhammad naik tempat yang keempat. Dia 1 minit 617 saat. Kedudukan sedikit lagi je untuk naik ke atas. Tapi telah pun checker flag. Checker flag. Ada Muhammad Sandi telah pun tamat. Irfan Darwishah, Tahir Benjamin telah pun tamat. Nantikan catatan masa yang dilakukan terakhir oleh Haziq Shah Muhammad. Buru tempat dari barisan utama perlumbaan. Akhir Ramadan dia terus unggul dengan catatan masa yang lakukan yang tadi. 58.993 saat. Oh. Akhir Ramadan Idris dengan loncatan masa 58.993 saat terpantas menuju peta utama perlumbaan. Diikuti oleh Haziq Naufal, Mat Adam menjabat untuk kejuaraan 59.249 saat. Berada di peta yang kedua, ketiga
adalah Aidil Zarif Zainal. 4 baru ada Hazin Syah Muhammad. Akan meneruskan perebutan kejuaraan ini esok. 5 ada Ahmad Saidi. 6 Muhammad Ryan Arif, Muhammad Rozaifi. 7 Irfan Darwisha, Muhammad Syarum. 8 Muhammad Wazif Amsyah, Muhammad Khairil. 9 Muhammad Farid Benjamin, Muhammad Fauzi. 10 Muhammad Atif Irfan Nurdin Syahrizal. 11 Muhammad Ryan Darwish Mahadi. 12 Nazril Muhammad Zabidi. 13 Putra Arif Iskandar Muhammad Rizal. 14 Muhammad Akif Zikri Muhammad Fuadi. 15 Muhammad Faris Daniel Mahadi. 16 Muhammad Imran Zakwan Ahmad Hafiz. 17 Muhammad Fikri Mahmudin. Dreams. RXX nyata teruja. Ramai yang telah mencuba Petronas Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat, saya setuju. Petronas Max 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai yang telah mencuba Petronas Max 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat, saya setuju. Petronas Max 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
kita ke sesi kelayakan yang terakhir dan juga sesi yang terakhir untuk hari ini. Yamaha Petronas Super Series YPSS. Mana dalam YPSS ini kita ada Alif Muhammad Hafiz dengan 135 mata. Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah yang mengumpul 133 mata. 2 mata saja memisahkan mereka. Kemudian Mirchan Alri, Shoban Maziz 101 mata, 34 mata di belakang. Afiq Syazani dengan 38 mata di belakang, 97 mata. Dari kedudukan paling rapat 1 dan 2, kerana kita tahu Raja Abdul Rakib yang menguasai penuh bagi perlumbaan ini. Di peringkat awal, tapi di penghujung tu dia dapat untuk mematkan perlumbaan dengan baik. Dengan DNF dan tiap putih mata dengan 7 dan 8, kehilangan 50 mata berharga di situ. Dia akan masa terpantas lebih awal 1.04, 4.05 saat. Terus kejar oleh lain-lain perlumbaan. Ada prank FP1 tadi, Alif Hafiz yang lakukan masa terpantas 1.02, 4.810 saat. Rekod sini 59.910 tahun 2022 oleh Aras Tsunami Kamarudin. 59 itu memang laju dilakukan oleh Aras Tsunami. Jadi 1.02 catatan masa mereka setelah pagi tadi. Masa Raja terakhir 1.03, dia bagi catatan masanya 1.03.544 saat. Dan Rifki Rusnizam di tempat yang kedua dengan masa 1.04.444. Tadi pagi Raja terakhir lakukan masa ketiga terpantas 1.04.015. Sekarang dia telah lakukan 1.03 sekarang ni. Dan satunya pelumba lakukan masa di bawah 1.04 saat. 1.02.991. Maksudnya setiap lap dia berjaya untuk memperbaiki catatan masanya. Mungkinkah dia dapat lakukan lebih baik lagi? Kerana catatan 1.02.991 ni pun belum dapat memadamkan catatan di sebelah pagi tadi oleh Alif Muhammad Hafiz. 1.02.810 saat. Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah. Apa catatan masa yang dia dapat lakukan? Kerana setiap pusingan, setiap lap dia memperbaiki catatan masanya. Tentera nombor 6. Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah. 1.02.991 saat. Tapi kita nak lihat juga 1.02.860. 4 lap, 4 kali dia membagi catatan masanya Raja Abdul Rakib ni. Semakin pantas di depan. Alif Hafiz mendahulu keseluruhan. Berada tempat yang kedua 1.02.948. Maksudnya dia tidak mau melepaskan jauh. Dia menjawab dengan sekarang difference, perbezaan 0.088 saat saja di antara Raja Abdul Rakib dan Alif Muhammad Hafiz. Sekarang terhadap Mirchan Alris di mana kedudukannya di tempat yang ke-7. Afiq Syazani, orang pelumba yang boleh mencabar kejuaraan tempat yang ke-9.
ada Raja Abdul Rakib, Raja Al-Fatihah pada lap kelima dapat sekali lagi memperbagi catatan masa kerana dia semakin laju. 1:02.584 saat catatan masa oleh Raja Abdul Rakib, Raja Al-Fatihah. Minit 02.584 saat. Dan lap pertama dilakukan 1 minit 04.405. Lap kedua 1 minit 03.544 saat. Lap yang ketiga 1 minit 02.991. Lap yang kelima 1 minit 02.584 saat. Setiap pusingan, setiap lap tu dia berjaya membaki catatan masanya. Dan Afiq Syazani dia naik tempat yang kedua dengan catatan masa lap yang ke-6 dilakukan 1 minit 02.579 saat. Sekali lagi dia bagi catatan masa. Ini saya rasa ada rekod tersendiri ya. Kerana setiap pusingan dia mencatat masa yang lebih baik, dan lebih baik lagi. Bermula pada lap yang pertama sampai lap ke-6 sentiasa melakukan masa terpantas. Semakin laju 1 minit 02.579 saat memadamkan catatannya sebelum ini 1 minit 02.584 saat. Alif Muhammad Hafiz di tempat yang kedua 1 minit 02.614 saat masa yang dia lakukan. Tapi catatan masa Raja Abdul Rakib yang lebih menarik kita lihat kerana dia memadamkan catatan masa setiap pusingan. Tapi kita lihat Alif juga tak ketinggalan kerana dia melakukan tadi 1 minit 02.614 saat. 1 minit 02.481. 7 lap, 7 kali dia membaki catatan masa je. 7 lap, 7 kali dia membaki catatan masa. Setiap pusingan, setiap lap dia melakukan masa yang terpantas. Itu catatan yang dilakukan oleh oleh Raja Abdul Rakib. Oh, tapi Muhammad Hafiz baru saja lakukan masa yang lebih laju lagi 1 minit 01.861 saat. Untuk mencabar Raja Abdul Rakib dalam kedudukan kejuaraan keseluruhan. Sekarang ini dia melakukan masa yang terpantas. 7 lap pertama Raja Abdul Rakib yang melakukan masa yang terpantas. Tapi masa lap yang ke-6 buat Alif ini dia melakukan masa 1 minit 01.861 saat. Untuk kedudukan yang terpantas di Lita sekarang. Beliau Muhammad Hafiz. Raja Abdul Rakib 1 minit 02.481 pada lap yang ke-7. Hafiz Alif melakukan masa 1 minit 01.861 pada lap yang ke-6-nya. Kita di minit akhir. Jadi last try Raja Abdul Rakib, Raja Al-Fatihah apa yang dia dapat untuk meneruskan cabaran. Dia dapat untuk mengejar. Jadi Alif Muhammad Hafiz adalah pelumba yang akan berada di petak utama, melainkan ada lain-lain pelumba yang dapat mengejar. Alif yang mengambil alih selama 7 lap pertama bagi Raja Abdul Rakib. Dia lakukan masa terpantas setiap lap. Tapi di lap yang ke-6 bagi Alif, dia lakukan masa 1 minit 01.861 saat untuk catatan terpantas mengatasi Raja Abdul Rakib, Raja Mam Malaysian. Sekaligus menyemarakkan lagi perebutan kejuaraan bagi musim ini kerana kedua-dua pelumba ini dipisahkan 2 mata sahaja. Sudah hampir pasti kejuaraan akan dibawa ke Johor. Black. Kita akan lihat kedudukan terakhir. Kedudukan muktamad bagi sesi kelayakan untuk Yamaha Petronas Super Series
Perlumbaan esok. Muhammad Alif, Muhammad Hafiz lakukan 1 minit 01.861 saat. 2 Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah 1 minit 02.481 saat. 3 Dennis Rifki Yusnizam. 4 Muhammad Afiq Syazani, Muhammad Zaini. 5 Syazril Akif Hakimi Sazali. 6 Ahmad Ryan Kayum Saiful Hizam. 7 Muhammad Amin Muhammad Hafiz. 8 Muhammad Zil Kayim Muhammad Yusmizan. 9 Mirchan Al-Riz Muhammad Maziz. 10 Muhammad Arif Darwishi Muhammad Fuad. 11 Tang Kahwing. 12 Muhammad Ali Imran Muhammad Zulkijri. 13 Putra Faris Fakrullah Muhammad Apis. 14 Muhammad Akif Kayum Rosa Fendi. 15 Muhammad Airis Shazwan Muhammad Afran. 16 Muhammad Akid Nazran Azmi. 17 Syekh Muhammad Israf Syekh Muhammad Syukri. 18 Ahmad Haris Ikwan Ahmad Mulana. 19 Muhammad Aaron Rizki Khairul Anwar. 20 Ryan Dennis Roslan. 21 Dennis Safwan Azmi. 22 Nur Fatihah Balkis Muhammad Fauzi. 23 Raja Atak Nur Muhammad Daniel. 24 Muhammad Asfan Arish Arshad. Baiklah, dengan itu tamat untuk sesi pada hari yang pertama pusingan yang ke-9 untuk kejuaraan MMF Petronas Malaysian Cub Prix 2025. Esok kita akan bertemu di sebelah pagi nanti untuk sesi warm up sebelum kita menyaksikan sesi shootout, Super Bowl yang akan berlangsung, sesi saringan dan juga perlombaan sebenar akan berlangsung selepas itu nanti. Itu selamat hormat, jumpa esok.